Turbo. Oh, itu dia diteruskan dan brake. Okay, Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat berpuasa. Alright, kereta EV ataupun elektrik biasanya kita ingat kereta yang macam kurang hardcore ataupun kurang dia punya sifat enthusiast dia, macam tak proper, tak pure. Tapi kalau kita tengok kebelakangan ni, kereta-kereta elektrik macam Tesla contohnya, dia punya prestasi dia pun memang sangat menakjubkan lah. Macam drag race straight line tu dah boleh tapau sepekar-sepekar yang enjin besar, yang bunyi kuat, tapi Tesla dengan senyap boleh pergi straight. Tapi Tesla, orang cakap dia punya pengendalian dia macam tak ada jiwa sangat lah. Dia lebih pada straight line performance. Tapi hari ni kita akan tengok satu lagi kereta elektrik yang menarik, mempersembahkan Porsche Taycan. Pemanduan pertama kita hari ini untuk drag race dulu. Sekarang kita dalam Taycan 4S, okay? Yes, betul. Yang kurang sikit berkuasa. Yap, okay, nombor 3 lah. Yes, okay. Sebenarnya saya dah bawa kereta ni hari tu untuk full review. Boleh tengok dekat sini. Dan dekat sebelah tu kita akan race lah dengan Turbo S. Turbo saja. Turbo, okay, yep. Turbo D. Yap. Okay, so sekarang tekan brake lagi kuat. Okey, sampai ada hole kan. So apa jadi boleh lepas je hole, maknanya kaki kiri kanan, kaki kiri dekat footrest, kaki kanan boleh off from pedal. Okey, okay, ready in 3, 2, 1, go. And brake. Tu dia. So result memang dah boleh tahu yang Turbo tu memang akan depan, cuma kita tengoklah berapa jauh beza dia. Betul. Dan paling penting sekali experience dia lah. So 4S saya dah pernah try sebelum ni, memang rasa macam tu, ada sikit rasa dizzy ataupun pening sikit. Turbo lah tak tahu macam mana nanti. Sport tu everything sport lah kan? Yes, betul. Okey, terus tekan so, sport. So hold sini dulu. Hold dulu. Okey, dah hold. Okey. So aku put on sport. Okey, in 3, 2, 1, go. Kurang satu kereta lah gap beza. Yes, betul. Okay, put on the brake, full on the gas. So nanti dia akan keluar dia punya sign. Then off brake saja. One control. Yep. Okay, ready? Full throttle. Okay, in 3, 2, 1, go. Lagi jauh gap kita dengan Turbo. Yes. Satu kereta setengah. So both ada advantage dengan overboost tu. Okay. Okay, kali ni kita berada dalam Turbo. Bukan Turbo S, Turbo Turbo. Bersama dengan Cik Fadil Alam. Orang-orang Batam panggil dia Fadil. Nama dia Faizil. Betul tak? Betul. So step dia sama, 3 round. 3 round. Normal, sport dengan loss control. Yes, okay. So kita tukar kepada normal dulu. Control dekat situ. Okay. Alright. So masuk B. Okay, ready in 3, 2, 1, go. Turbo. Tu dia diteruskan dan brake. So ada rasa different dia dengan dia punya kereta sini. Dizziness tu lebih lagi. Ada sikit dizzy. Menarik. Kalau nak menulis ni apa ayat dah sedap kan ni. Macam Arsika lah. Arsika. Instant power terus kan. Okay. So itu you dapat lebih kurang dalam 0.8 0.6 G acceleration. Okay. So G meter dia kat sana tu, kalau sempat tengok lah. Okay. Okay, ready in 3, 2, 1, go. Steady relax, yeah. Brake. Yes. Macam jauh beza sport dengan normal. Jauh beza eh? Ha, lebih dari apa yang expect lah dia punya difference. Terus rasa big gap lah. Ha, betul betul. Dan the traction lah, oh, immense. Terus puk. Okay, yang dinanti-nanti, turbo dengan launch control. Yes. So kalau yang ni launch control lebih kurang apa? 3.2. Stop. Pergi kat Sport Plus. Okay, kaki kiri on the brake. Okay, ready in 3, 2, 1, go! Brake! Yes! Tu dia sekelip mata sampai hujung. Sekelip mata sampai hujung kan? Alright, okay. Kalau nak dikatakan macam mana dia punya cara pecutan dia, bukannya macam roket tau. Roket slow. Roket dia lambat, slow. Ini pecutan ni nak kata macam pesawat berlepas yang macam kita naik flight biasa tu pun bukan, tak tepat. Saya rasa pecutan ini lebih kepada rasa macam jet pejuang yang atas aircraft carrier tu. Yang tu yang pakai catapult launcher tu. Yang tu 0 ke 200 km sejam, lebih kurang bawah 5 saat. Macam tu rasa dia. So pilot-pilot tu sebab tu lah badan dia kena fit supaya nak tahan semua G-force yang ada. Okay, so sekarang kita akan buat sighting lap dulu. Dia selalu pakai normal mode. So you know on the front straight you are in normal mode, which means the drive mode and chassis is in normal and suspension is at level medium, compression is off and the export sound is off. Kita akan tengok macam mana dinamik Taycan ni dan juga sesuai ke tak dia jadi kereta track day Porsche kan. Alright, accelerating up the hill. Okay, left hand drive ni kita punya judgement tu lah, nak kena adjust balik. Brake dekat 180. Brake sikit je, brake. Throttle pun okay, just doing it right now. Okay, sport mode. In sport, mainly it's drive mode and chassis sport. Okay, 200. Awal lah, boleh full throttle keluar. Confident. Senang lah kereta ni nak buat laju. Drive mode to sports plus, where you now have electric sport sound. Start to hover, set the blue car pass. Oh sorry, pergi laluan. Right, let's go. You now have electric sport sound. Sport plus. Oh, sport plus ada bunyi tu, bunyi spaceship. Okay. Shock. Full throttle. Steering tak lurus lagi. Taycan ni daripada belakang, daripada jauh nampak macam 911 lah. Memang jiwa dia lah, jiwa Porsche. Masih lagi banyak grip sebenarnya. Okay, just a small drive down, get everyone. They're gonna head into the northbound outfit for the driver change. Ya, senang nak bawa, tapi punya dynamic tu masih sangat-sangat berkemampuan tinggi. Steering sedap. Brake pun walaupun elektrik, taklah terasa sangat elektrik dia, sifat elektrik tu. Tak ada terasa pelik. Feel masih natural. Okay, kita drive. Alright, habis sudah kita punya sesi pemanduan di Litar. Apa yang saya cakap kan? Porsche Taycan Turbo. Taycan 4S. Itulah macam saya cakap tadi. Senang nak bawa. Memang laju. Hak cekaman pun sangat tinggi. Cuma bila kita dah bawa lebih pada 3-4 lap tu, dia mula ada start nampak macam understeer sikit. Tayar pun tayar street dia pakai. Tapi itulah. Mungkin inilah dia masa depan. Semua kereta elektrik dan Porsche pun walaupun ni kereta EV pertama dia orang, tapi saya rasakan satu produk yang cukup-cukup bagus dan cukup-cukup cemerlang lah dia punya dia punya kemampuan dia. Dan itulah dia kereta paling senyap dan juga antara yang paling berkuasa saya pernah bawa di Litar Sepang. Sekian saja liputan saya untuk Porsche Taycan Experience di Litar Antarabangsa Sepang. Terima kasih kepada Porsche Malaysia dan terima kasih menonton. Assalamualaikum.